Terima kasih Tuan Pengencara Majlis dan Moderator untuk hari ini. Uh, terima kasih uh, kepada semua yang dapat bersama pada petang ini. Dan seperti yang disebut tadi, tajuk kita pada hari ini adalah The Five Practices of Exemplary Leadership. Kenapa saya pilih tajuk ini? Kerana saya nak mula dengan satu ayat bahawa apa jua kelebihan yang wujud dalam kalangan kita subordinate dalam bila kita kerja di dalam bertugas dalam sebuah organisasi kita mengharapkan pemimpin dalam organisasi itu uh, membimbing kita memberi kita ruang dan peluang untuk berkembang dari segi our professional growth saya sendiri telah melalui uh, di bawah ramai pemimpin pemimpin bawahan pertengahan dan pihak atasan yang telah bimbing dan memberi kita ruang dan peluang untuk perkembangan profesional kita. Tapi dalam perkembangan profesional ini, kalau kita amalkan five exemplary practices ini, ya, saya rasa akan membawa satu kesan yang atau impak yang cukup membanggakan dan boleh kita sanjung tinggi. Dalam banyak inventory bagaimana kita ukur kelebihan seorang pemimpin, saya pernah baca bahawa the worth of leadership is measured by the growth of the subordinates. Kalau hari ini pegawai-pegawai kita hebat, maka ia mencerminkan pemimpin pada pelbagai peringkat yang ada dalam organisasi itu maupun di peringkat sekolah. Kalau di peringkat sekolah, maka kita ada pemimpin yang berjawatan dan juga pemimpin yang tidak berjawatan yang boleh memainkan peranan dalam membawa perubahan atau perkembangan profesional dalam kalangan staf yang ada dalam organisasi. Kita gunakan istilah sabot, sabot ini, tapi ia merangkumi semua staf yang ada dalam organisasi itu. Next slide, please. So, causes dan posner ini banyak menulis tentang kepimpinan dan lima practices atau amalan yang disebut adalah satu untuk menjadi teladan, model the way. Yang kedua untuk memberi inspirasi tentang visi yang hendak dicapai. Yang ketiga mencabar proses supaya kita boleh membawa pembaharuan. Challenge the process. Yang keempat, enable others to act. Memudah carakan untuk staff di bawah kita untuk menjalankan tugas, untuk membuat intervensi dan sebagainya. Dan yang kelima, encourage the heart. Memberi syabas itu. Memberi sokongan secara ikhlas. So, lima amalan ni Next slide please. Apa perbezaan lima amalan ini yang yang dimaksudkan itu? Yang pertama, bila kita kata model the way, kita letak standard kecemerlangan yang kita harapkan. Mesti ada standard kita tidak boleh buat secara sambil lewa dan kata itu standard kita. Mesti exemplary standard. Yang kedua, kita menjadi contoh kepada yang lain. Dalam pelbagai segi, whatever we do, we must set an example. Kita menjadi contoh kepada yang lain. Supaya staff di bawah kita akan mengikut. Maupun kita pemimpin bawahan, pertengahan atau atasan. Dan kita menunjuk arah secara bersama how to do where to go and how to get there dan kita menyediakan ruang dan peluang so itu maksudnya atau huraian kepada bagaimana kita boleh menjadi teladan more to model the way dan kita kalau kita sebut tentang memberi inspirasi kita boleh membuat perubahan leaders can make a difference kita bersama dengan pasukan kita dengan staf kita boleh melihat apa visi yang kita nak capai dan kita menjadikan organisasi kita tu an exciting organisation dengan banyak peluang possibilities dan yang paling penting dengan magnetisme kita dan cara kita boleh mempengaruhi quiet persuasion kita mendapat buy in daripada staff-staff kita. So itu huraian tentang inspire a shared vision. Yang ketiga, challenge the process. Kita selalu dengar tentang istilah Kaizen. Kaizen bermaksud continuous improvement. Kita mencari peluang untuk membawa perubahan saya baru bersama beberapa lima minit sebelum ni dengan PPD Buford. Dan mereka sedang bentang beberapa intervensi yang dilakukan. Dan saya sebut bahawa jangan lupa the fundamentals dalam pengoperasian sekolah. Kalau kita boleh dapat fundamental itu, kita boleh pastikan fundamental itu tepat dan betul dan seterusnya kita boleh pergi dan lakarkan performance curve yang baru. Tapi jangan lupa fundamental. Mudah. Bagaimana kita mengurus SPBT. Bagaimana kita nak menyerlah dari segi sukan. Bagaimana kita nak menyerlah dari segi keterampilan dalam bahasa Inggeris dan sebagainya. Buat eksperimen. Bila kita challenge the process, kita buat eksperimen, kita mengambil risiko. Jangan bimbang tentang disappointment kerana kesilapan membawa pengalaman untuk kita belajar bersama dan buat pembetulan dan lakarkan arah yang berbeza. Yang keempat, enable others to act. Bila kita memberi sesuatu tugasan dalam organisasi kita, maka kita beri peluang kepada mereka untuk cuba untuk membawa perubahan dalam organisasi kita. Kadang-kadang cikgu-cikgu kita datang kepada kita, saya nak Mulakan program ini untuk memangkinkan uh, keterampilan bahasa Inggeris dalam kalangan murid-murid. Let them support them dan beri dia peluang untuk cuba. So, kolaborasi untuk membina pasukan yang bersemangat, spirited teams adalah sangat penting. Libatkan semua, pastikan ada mutual respect. Kita ada hierarki tetapi dalam menjalankan program projek dan sebagainya kita sentiasa perlu ingat kita perlu ada mutual respect create an atmosphere of trust kita beri tugas kita harap dan mereka dapat laksanakan beri sokongan dan sentiasa pantau tapi harus ada trust dan untuk hari ini saya sebut tadi bahawa the worth of leadership is measured by the growth of your subordinates, of your staff. So ini adalah istilah yang sangat penting. Strengthen others. Bantu perkembangan staff-staff kita. Bantu perkembangan rakan-rakan kita. Making each person feel capable and powerful bulat yang terakhir ini saya rasa adalah apa yang sebenarnya message yang saya nak sampaikan pada hari ini. Strengthen others, making each person feel capable and powerful. The worth of leadership is measured by the growth of your subordinates. Dan yang terakhir, yang kelima, encourage the heart. Kita sentiasa tahu bahawa nak melaksanakan sesuatu melibatkan hard work dan determinasi always recognize contribution jangan lupa kalau kita pemimpin kita rakan bagi cabas kepada staff-staff kita atau rakan-rakan kita yang mencapai sesuatu celebrate accomplishments walaupun itu adalah accomplishment yang kecil celebrate make people feel like heroes Maupun pemimpin kalau PPD Buatlah uh, pihak sekolah rasa macam dia hero. Kalau pemimpin sekolah, biarlah orang yang bertugas bersama anda rasa macam hero. Bagi guru, biarlah murid rasa macam hero bila mereka mencapai sesuatu. Next slide please. So jangan lupa lima perkataan ini: model, inspire, challenge, enable, and encourage. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan bila-bila ada peluang kongsi lima amalan lima amalan exemplary leadership ini. Kerana ia mempunyai korelasi yang positif bila kita melihat pemimpin yang berkesan lima amalan ini akan kita terlihat dalam pemimpin tersebut. Dan yang paling penting komitmen kejeliktan, engagement dan kepuasan pengikut akan menjelma. Kerana bila ada lima amalan ini, ia ada korelasi yang positif dengan dua perkara itu. Satu, pemimpin yang berkesan. Yang kedua, komitmen, kejeliktan dan kepuasan pengikut. Last slide, please. Terima kasih, tuan-tuan dan puan-puan. Saya selalu akhiri Uh, snippet saya ni bahawa buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Carilah ilmu dari mana-mana, daripada buku boleh, daripada makalah, daripada jurnal, daripada internet dan sebagainya. So gunakan ilmu itu adalah penting untuk kita. Itu saja daripada saya. Terima kasih kepada semua kerana dapat bersama pada petang ini.